kita ni kapalnya besar. Dah telah berpuluh-puluh, beratus-ratus kapal ada. Sehingga tadi tulis oleh dalam artikel oleh BCS. Ini satu artikel banyak lagi sebenarnya artikel ada dengan saya. Saya tak bolehlah nak tuju kat sini. Orang-orang Rom belajar daripada orang Melayu. Macam mana nak buat kapal? Orang Melayu belajar daripada Phoenician. Di mana orang Melayu? Siapakah kawan baik? Ini artifak 788, eh? bukti yang kalau siapa kata tak Banyak bukti bukan biji je aku Kita ada 2 juta turia lebih Kita kena naikkan balik jati diri kita Ya 2 juta turia Beribu-ribu berlau Isu yang kita perlu tangani adalah penyelewengan sejarah Dalam zaman media sosial Fakta sering digantikan dengan emosi Naratif diputar Dan sejarah dijadikan senjata Bukan untuk mengajar tetapi untuk memecah belahkan rakyat Apabila institusi ilmu sendiri gagal membezakan antara fakta dan fantasi, kita berdepan dengan krisis yang lebih besar iaitu krisis integriti dan juga krisis intelektual Malaysia. Malau dengan alam Melayu, pertama kali aku dengar statement ni, mula aku rasa macam teruja lah. Macam, wow, macam fuh, bangling jadi anak Melayu kan. Tapi bila aku tengok balik siapa yang bagi statement ni, seorang profesor lah. And, tapi profesor ni, sebelum ni dia pun ada keluarkan banyak statement yang kontroversi Jadi bila aku dapat tahu yang statement ni keluar daripada mulut profesor ni Keterujaan tadi terus jadi skeptikal Sebab dia juga lah yang cakap Melayu ni ada ilmu terbang ha, Dia punya ilmu tu sampai ke negara China Sampai China belajar ilmu terbang ni dan buat muka. Kemudian dia cakap juga, Raja Zulkan lain Dia ada lalu ketah Dan dia juga cakap Siti Khadijah tu berkemungkinan daripada alam lain sebab Siti Khadijah tu adalah seorang yang kaya raya banyak emas jadi dia kata dekat Arab tak ada emas dekat Nusantara yang banyak emas jadi kat situ dia cakap yang Siti Khadijah berkemungkinan daripada alam lain jadi bila benda-benda macam ni keluar daripada mulut akademisyen ni kita pun rasa hilang respek lah tapi lebih lagi dia ada title profesor mungkin niat dia untuk menaikkan jati diri menaikkan semangat kebanggaan orang Melayu kesian orang-orang Melayu Rom belajar buat kapal daripada orang Melayu lah. Nabi Adam turun dekat Gunung Jerai lah. Melayu adalah tentera dari neraka lah. Persilat Melayu kalahkan Bruce Lee lah. Pulau Singapura diserah secara percuma kepada orang putih. Pulau Pinang dipajak kepada orang putih, tak mampu halau penjajah yang datang bersilih ganti, Siam pun tak mampu nak kalahkan. Nak lawan komunis pun orang putih kena bantu, nak lawan dengan Indonesia pun orang putih kena bantu. Dah merdeka hampir 70 tahun pun masih lagi tak boleh nak kuasai ekonomi negara sendiri. Orang putih makan nasi lemak tu je macam beruk. Orang Korea masuk masjid turut macam beruk. Pelakon antara bahasa baru puji Malaysia sikit terus bagi pangkat datuk. Kesian orang-orang Melayu. Sangat apologetik, lemah dan tak ada apa kemampuan. Sakit hati kan dengan apa yang saya cakap. Sakit hati macam mana pun, ianya tetap adalah fakta. Fakta yang kamu tak boleh nafikan. Ini bukan cerita dongeng. Dan ini jugalah penyebab kenapa banyak cerita-cerita dongeng tentang orang Melayu yang lahir daripada Elmuan, elmuan di Malaysia ini kerana apa? kerana dalam tinta sejarah Melayu tidak ada apa-apa kesian orang-orang Melayu terus berkhayal kerana ia bagus dalam menguasai ekonomi negara kita Candi Borobudur ialah salah satu pencapaian tinggi peradaban Melayu di zaman itu ia terdiri daripada 9 lapis pentas besar dengan 6 yang bawah berbentuk empat segi dan yang 3 yang di atas berbentuk bundar di puncak dan di tengah-tengahnya mandala terdiri sebuah stupa besar yang menyerupai loceng teruskan dalam konteks perbincangan uh, ini ia adalah cermin yang memantulkan dengan terang pencapaian cemerlang akal budi orang Melayu ketika dalam ketika itu dalam bidang kosmologi sains, teknologi dan seni. Jadi kalau kita tak yakin lagi bahawa orang Melayu ya, di awal zaman sejarah sudah hebat, saya tak tahu apa lagi yang boleh meyakinkan kita. Ya. Uh, tetapi saya ingat pada satu saat nanti kita harus hidupkan kembali sumpah kita. Kalau dulu kita ada sumpah Palapa yang menggambungkan seluruh Nusantara ya dari Majapahit kemudian ada sumpah pemuda satu satu bahasa satu nusa satu bang, bahasa satu bangsa itu mungkin kita perlu munculkan balik sumpah rumpun nusantara itu kan wilayah kita ialah wilayah nusantara raya jadi ada wilayah Nusantara Indonesia, wilayah Nusantara Brunei, wilayah Nusantara Malaysia, wilayah Nusantara Filipina, wilayah Nusantara Patani. Rumpun kita adalah rumpun Mahawangsa Melayu sebagai identitas pemersatu. Jadi bisa saya bilang nanti Melayu Minang, Melayu Melayu Malaysia, Melayu Indonesia kan. Bahasa Melayu Nusantara, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Singapura. Maka mungkin-mungkin kita perlu bermula dengan anj satu anjakan paradigma. Fenomena ini memunculkan pertanyaan serius tentang bagaimana sejarah kerap dibentuk dan dimanfaatkan demi agenda tertentu. belajar daripada orang Melayu. Rom belajar buat kapal daripada orang Melayu lah. Dikatakan bahawa ni orang Rom yang datang ke alam Melayu. Untuk... Pernyataan dari sejumlah akademisi dan tokoh publik Malaysia kembali memicu gelombang kritik luas. Beragam klaim kontroversial mulai dari bahasa Melayu dituturkan 300 juta orang, diaspora Melayu yang konon mencapai Suriname, hingga tudingan bahwa Borobudur merupakan karya Melayu, Dan ini langsung menjadi bahan perdebatan sengit di dunia maya. Tak hanya itu, baru-baru ini profesor mereka menyebut bahwa bangsa Romawi belajar kapal dari orang Melayu, polemiknya bahkan melebar ke Parlemen Malaysia. Hebatan, meretin orang Melayu di Funan ini. Mereka ini sehingga kan dikenali sebagai kerajaan Merti Dan hebat dalam membuat saliran penanamai. Dan hebat dalam mengeluarkan garam. Pandai buat garam. Tok Nenek kita ni kapalnya besar. Dah telah berpuluh-puluh, beratus-ratus kapal ada. Sehingga tadi tulis oleh dalam artikel oleh BCS. Ini satu artikel banyak lagi. Sebenarnya artikel ada dengan saya. Saya tak bolehlah nak tunjuk kat sini. Orang-orang Rom belajar daripada orang Melayu. Macam mana nak buat kapal? Orang Melayu belajar daripada Phoenician. Di mana orang Melayu? Siapakah kawan baik? Ini artifak 788 eh? Ya? bukti ya. Kalau siapa kata tadi, banyak bukti bukan sendiri dia. ya. Kita ada 2 juta turie lebih. Kita kena naikkan balik diri kita. Ya, 2 juta turie, beribu-ribu rumah wadau. Isu yang kita perlu tangani adalah penyelewengan sejarah. Dalam zaman media sosial, fakta sering digantikan dengan emosi, naratif diputar dan sejarah dijadikan senjata bukan untuk mengajar tetapi untuk memecah belahkan rakyat. Apabila institusi ilmu sendiri gagal membezakan antara fakta dan fantasi, kita berdepan dengan krisis yang lebih besar iaitu krisis integriti dan juga krisis intelektual Malaysia. Dan apabila sejarah diseleweng untuk memenuhi agenda politik ataupun identiti yang sempit, generasi muda kamu wifi kebencian dan juga kejahilan dikatakan baru ni orang rum ya datang ke alam Melayu untuk belajar membuat kapal dan juga berbagai lagi tawaran yang lain jadi ini telah menimbulkan ya pelbagai polemik di kalangan masyarakat kita jadi jempul kurang senang bila isu sejarah menjadi bahan gurauan dan bahan jenaka media sosial. Dan inilah profesor yang sama yang menyatakan orang Melayu purba boleh terbang dan juga mengajar orang Cina ilmu kungfu terbang. Ramai sejarawan telah menegur perkara ini sebagai satu penyelewangan sejarah yang tidak ber berasas dan menegaskan bahawa sejarah mesti berpaksikan bukti yang sahih bukan mitos bukan fantasi. Apabila sejarah dijadikan bahan propaganda ia bukan sahaja memperbodohkan masyarakat, tapi juga memecah belahkan rakyat. Seperti yang disebut oleh Dr. Sahul Hamid, seorang pensyarah Universiti Pendidikan Sultan Idris, pseudo-history melemahkan masyarakat dengan mencipta realiti yang palsu dan juga dipengaruhi dengan naratif kebangsaan yang tidak benar. Dan inilah sebabnya Arkib perlu diberi mandat dan dana tambahan untuk melancarkan inisiatif sejarah digital nasional agar bahan sejarah yang sahih boleh diakses secara terbuka dan digunakan di sekolah serta universiti kita mesti mendidik rakyat agar tahu membezakan antara sejarah yang disahkan dan juga sejarah yang direka Bro.